Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersua kita dalam program Putrajaya Live Session bahagian kedua. Saya Encik Muhammad Syukri bin Yusof, host anda untuk program pada hari ini. Untuk maklumat anda, program ini merupakan program perkongsian ilmu dan juga pengalaman antara panel jemputan dari pelbagai latar belakang bersama-sama dengan komuniti Putrajaya. Selari dengan isu semasa di negara kita, bersama kita sekali lagi adalah yang berbahagia Dr. Rosnah binti Ramli, Pakar Perunding Perubatan Kesihatan Awam, merangkap Pengerusi Jawatankuasa Komunikasi Strategik Pengurusan Pandemik COVID-19 Kementerian Kesihatan Malaysia, untuk kita menyambung bicara bahagian 2 berkaitan COVID-19 dan komuniti, apa peranan anda. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada doktor di atas kesudian untuk sekali lagi bersama-sama dalam kita membicarakan berkaitan dengan bagaimana inisiatif pemerkasaan komuniti ini mampu membantu membendung penularan COVID-19. Pada bahagian satu yang lalu, Dr. Rosnah telah menerangkan latar belakang mengenai pandemik COVID-19 dan langkah-langkah untuk mengawal penyebaran COVID-19, dan dalam bahagian dua ini pula, beliau akan menyambung bicara mengenai topik selanjutnya, iaitu kepentingan vaksinasi kepada komuniti dan juga menyentuh sedikit isu kesihatan mental dalam suasana lockdown akibat pandemik COVID-19 ini. Baik doktor, sebagai permulaannya, perkataan vaksin ini bukanlah sesuatu yang sebenarnya asing dalam kalangan rakyat Malaysia. Bahkan program imunisasi kebangsaan misalnya telah pun bermula seawal tahun 1950-an lagi. Sebagai contoh, vaksin untuk penyakit polio. Kemudian dengan munculnya wabak pandemik COVID-19 ini, saintis dan pakar-pakar kesihatan dari seluruh dunia telah bertungkus lumus dalam mengkaji dan berusaha menghasilkan vaksin yang mampu untuk mengawal penularan wabak ini. Dan alhamdulillah, kini vaksin untuk pandemik ini akhirnya berjaya dicipta. Namun, mungkin masih ramai masyarakat di luar sana yang belum begitu jelas berkaitan dengan vaksin COVID-19 ini. Boleh doktor terangkan dengan lebih lanjut berkaitan vaksin COVID-19 ini, apakah tujuannya dan bagaimana vaksin COVID-19 ini mampu membantu dan memberi kebaikan kepada penerimanya? Okay. Vaksin adalah merupakan jenis bahan yang digunakan. Saya ceritakan dulu secara am dia. So, vaksin ini adalah merupakan jenis bahan yang bila kita ambil akan merangsang sistem imuniti kita menghasilkan antibodi yang akan melawan kepada virus ataupun penyebab kepada penyakit itulah. Ya. Jadi, vaksin ini dihasilkan dihasilkan oleh ejen ataupun kuman penyebab penyakit tu ya. Tak kisahlah bakteria ke atau virus, yang merupakan sama ada virus tu dimatikan ataupun virus atau bakteria yang dimatikan atau dilemahkan atau sebahagian struktur daripada kuman tersebut sama ada virus ataupun bakteria. Dan dalam kes COVID-19, terdapat teknologi yang baru di mana vaksin ini dicipta ataupun dihasilkan dengan menggunakan mRNA. mRNA ini adalah merupakan sejenis bahan perantara yang mengandungi maklumat yang akan masuk ke dalam sel individu yang akan mengarahkan sel itu menghasilkan protein ataupun struktur protein yang serupa dengan struktur yang ada dalam virus penyebab COVID-19 lah. Jadi struktur protein inilah yang dianggap sebagai antigen oleh badan dan akan menghasilkan antibody terhadap COVID-19 ini. Jadi itulah struktur ataupun vaksin, kandungan vaksin itu sebenarnya ya. Jadi dalam kes vaksin COVID-19 juga dianya terdiri daripada sama ada daripada vaksin ataupun virus COVID-19 yang dimatikan ataupun yang dilemahkan ataupun sebahagian daripada struktur virus itu sendirilah. Jadi bila kita mengambil vaksin ini, dia punya mekanisme terdiri daripada bila dia masuk dalam tubuh kita, dia akan bertindak menghasilkan antibody yang spesifik kepada COVID-19 tanpa menyebabkan penyakit COVID-19 yang serius lah. Ya. Jadi bila dia at the same time dia menghasilkan antibody, dia juga akan merangsang sel memory dalam sistem imun kita supaya dia ingat bila datang serangan yang betul, dia dah tahu antibody yang mana patut dihasilkan dan bagaimana melawan virus COVID-19 tu. Virus COVID-19 kita panggil sebagai SARS-CoV-2. Jadi bila SARS-CoV-2 atau virus SARS-CoV-2 ni masuk real nanti,
dia dah tahu, badan kita dah tahu macam mana nak serang. Jadi dia bagaimana dia bertindak balas. Jadi dia akan melawan virus ini dan dia akan mencegah gejala teruk akibat daripada jangkitan itu. Jadi inilah fungsi vaksin COVID-19 lah. Baik, seterusnya doktor, sebagai sebuah negara yang majoriti penduduknya terdiri daripada kalangan Muslim, kita memang tidak boleh nafikan akan timbulnya isu dan persoalan berkaitan dengan hukum hakam. Ini termasuklah isu berkaitan dengan vaksin COVID-19 ini. Jadi bagaimana pandangan muzakarah jawatankuasa Fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Islam berkaitan dengan hukum pengambilan vaksin COVID-19 di negara kita ini? Okey. Memang kita pastikan untuk apa-apa ubat termasuk vaksin sendiri yang kita gunakan di Malaysia ini, kita pastikan dulu ianya selamat. Selamat dan ianya halal digunakan. Sebab itu adalah dua faktor utamalah sebelum kita menggunakan ubatan ataupun vaksin. Begitu juga dengan vaksin COVID-19 ini, di mana bila kita nak masuk dalam program imunisasi COVID-19 di Malaysia ini, kita pastikan bahawa kandungan dalam vaksin itu benar-benar selamat untuk rakyat kita dan juganya adalah halal. Jadi sebelum kita benarkan untuk digunakan di negara kita, kita melalui dua proseslah yang utama. Pertamanya, kita akan melalui badan regulatory pharmaceutical kita, di mana kita tengok kandungan dia adalah betul-betul selamat. Jadi kita tengok bahan-bahan dia melalui maklumat yang diberikan oleh ataupun manufacturer ataupun yang company yang menghasilkan tu. Jadi kita pastikan dia selamat. Dan kita juga hasil daripada dapatan kita tu, kita juga akan memberi kepada Majlis Fatwa Kebangsaan kita, dan mana mereka juga akan bermuzakarah dan melalui mesyuarat khas jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam kali ke-10. Mereka telah memutuskan bahawa vaksin ini adalah halal dan dia juga dijatuhkan hukum sebagai harus dan wajib kepada kumpulan-kumpulan tertentu yang telah disenaraikan oleh kerajaan lah. Jadi di situ dia menerima maklumat ataupun daripada Kementerian Kesihatan. At the same time, dia juga ada kumpulan-kumpulan pakar dia juga. Mereka akan rujuk kepada kumpulan pakar itu dan akan menilai sekali lagi kandungan vaksin inilah. Jadi itulah yang diputuskan bahawa ini halal dan hukumnya adalah harus bagi keseluruhannya. Tetapi bagi golongan-golongan tertentu yang telah dinyatakan oleh kerajaan untuk ambil, itu adalah wajib. Jadi saya kira berdasarkan proses yang dilalui, sepatutnya tidak timbul isu berkaitan selamatan keraguan dan juga halal haram itu semuanya dah diputuskan. Diambil kira. Okey, baik doktor. Seterusnya, terdapat beberapa jenis vaksin COVID-19 yang telah dihasilkan oleh beberapa pihak pengeluar dan juga syarikat farmasiutikal. Bagaimana dengan bekalan vaksin yang telah diperolehi oleh pihak kerajaan? Kerana melihat kepada perkembangan terkini, angka dan kadar vaksinasi harian di negara kita setakat 25 Ogos 2021, jumlah kumulatif pemberian dos vaksin 1 dan 2 telah pun mencatatkan angka 32,635,907. Manakala kadar vaksinasi harian yang dicatatkan pada setakat 25 Ogos 2021 pula adalah sebanyak 423,380 dos, merangkumi pemberian dos 1 dan juga 2. Adakah doktor bersetuju sekiranya saya menyatakan bekalan vaksin di negara kita kini sudah stabil atau bagaimana? Hal ini kerana pada permulaan kita memulakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan ini, kita berdepan dengan masalah bekalan yang menyebabkan kadar vaksinasi negara kita berada pada sedikit kadar yang perlahan. Okey. Perlu diingatkan bahawa vaksin ini bukan Malaysia saja yang nak pakai, sebab pandemik COVID-19 ini merupakan satu isu yang pandemik. Isu global. Ya, isu global. Semua negara di dunia ini memang berusaha untuk memvaksinate ataupun memberi vaksinasi kepada penduduk masing-masing lah. Jadi itu yang kita kata kita kena terpaksa berebut dan juga menunggu giliran untuk mendapatkan vaksin. Dan oleh itu kita bukan tertumpu kepada sejenis vaksin saja. Jadi kita ada banyak vaksin sebab kita nak cover kan. Sebab kita nak cover penduduk kita tu. Jadi kita punya sasaran 80% penduduk dewasa di Malaysia ni divaksin. Jadi untuk itu kita terpaksa menunggu giliran dan juga secara berfasa. Memang pada dulu mula-mulanya memang kita mungkin bekalan itu agak slow ataupun, tapi insya-Allah alhamdulillah kerajaan berusaha
apa tu, mendapatkan bekalan yang cukup. Dan saya rasa melalui usaha-usaha yang kita dah jalankan ni, kita sudah pun mencapai sasaran yang kita tetapkan untuk fasa-fasa tertentulah, ya. Dan kita harap by hujung tahun ini, insyaAllah saya rasa dalam bulan Oktober ataupun November, kita akan mencapai sasaran yang 80% itulah, insyaAllah. Dan kita, sebab itu kita amat gigih berusaha mendapatkan bekalan, dan dan bekalan-bekalan ini akan kita agihkan kepada negeri-negeri. Dan sekiranya berlaku wabak-wabak seperti apa yang berlaku di Lembah Kelang, berlaku risik apa tu, kejadian kes yang terlalu tinggi, jadi kita utamakan di kawasan-kawasan yang wabak ini. Jadi walaubagaimanapun kita akan agihkan di semua negeri lah, supaya setiap negeri itu akan mencapai sasaran dia. So jadi buat masa sekarang ni kita ada lima yang kita atau kita ada 5 atau 6 vaksin yang kita jadualkan, dan pada masa ini kita dah terima 3. Ya, kita ada Pfizer, kita ada Sinovac, kita ada AstraZeneca, dan baru-baru ni kita ada terima juga satu CanSino, iaitu vaksin satu dos, yang selebih itu adalah merupakan vaksin 2 dos yang kita dah terima. Dan insyaAllah kita ada lagi beberapa jenis yang kita akan ambil supaya kita boleh top up lah, supaya kita boleh mencapai sasaran dan kita boleh cover apa yang kita sasarkan lah. Saya kira satu usaha yang sangat baik apabila pihak kerajaan memperbagaikan sumber vaksin ini. Ya, okay. Sebab kita nak mencapai sebanyak mungkin mereka divaksinasi, dan kita nak capai sasaran kita 80% lah. Betul, okey. Seterusnya Doktor, siapakah kumpulan ataupun golongan yang disasarkan untuk menerima vaksin COVID-19 ini? Okey. Jadi kita mensasarkan supaya sebagaimana yang saya mention tadi kan, kita mensasarkan 80% dewasa di Malaysia ni, negara ini, supaya divaksinin. Sebab kita nak mencapaikan imuniti kelompok. Sebab tidak semua orang layak mengambil vaksin, ya, especially mereka yang sedang dalam rawatan di mana dia punya sistem imun dia adalah terlalu rendah akibat daripada rawatan tu, mereka tak layak. Dan ada juga mereka-mereka yang alah kepada vaksin dan mereka pun tak layak ambil vaksin. Dan baby ataupun kanak-kanak belum lagi ada vaksin yang sesuai untuk mereka. Jadi mereka ni tak boleh bagi vaksin lagi. Jadi kita mensasarkan supaya 80% penduduk dewasa divaksin supaya kita melindung mereka-mereka yang tak layak, yang tak boleh ambil vaksin. Ya, okay. Jadi itulah. Jadi kita mensasarkan kepada semua dewasa layak ambil vaksin. Tak kisahlah warga negara ataupun bukan warga negara di Malaysia ini, layak mengambil vaksin. Kecuali yang saya sebut tadi itulah.